anak kami hiaskan kek hari jadi? Saya rasa dia nak kita seram. Saya akan seram saja. Rusty, seram! Rusty, jangan! Sayang, Mak pasti dunia belum berakhir lagi. Kenapa diamkan diri ni, Lori? Awak ingat awak lebih hebat dari kami? Apa je lah. Persahabatan, tamat. Jangan risau. Kamu boleh berkawan dengan Mak sendiri je. Kamu boleh start kelab buku Mak. Saya dah buat salah nenek moyang Harriet. Saya tak berniat nak rosakkan hidup mereka. Saya harap ada cara untuk terbalikkan jampi ini. Untuk terbalikkan jampi seperti sebelumnya, pindahkan kesannya pada diri sendiri. Wow. Baik, janganlah risau semua. Saya minta mesyuarat ini bukan untuk tetapkan apa-apa resolusi. Saya cuma nak buat pengakuan. Saya rasa marah dengan cara awak semua bersikap dengan saya. Jadi, saya bagi jampi untuk hilangkan suara awak. Maaf, jangan risau. Saya boleh pindahkan kesannya pada diri saya. Saya tak akan cakap lagi, tapi saya rasa memang patut. Kenapa awak gelak? Awak nak saya hiaskan kek hari jadi? Bukan saya yang hilangkan suara awak. Habis tu kenapa awak tak dapat bercakap? Suara awak